할배랑 날씨만 싹간 티고구시 영배랑 작소타야 나살레츠가 이하노 베네스 미팅고 오가타하 아로 남맨 맞춰족 베네스랑만 남맨의 스쿨리 데블로펜나 구시 영배 닥착한이랑 호바 오노 그라 작족 아로 다오 야 이노그레스노 동아 진니 스쿨 녹 야 스칸데 그라운드 플로어 산점 자문어 프레스 플로어 쪽 다오 야 탈 플로어 가당그타 몽하 야코 마이드게 맞춰닷게네 잔치어라 베네스랑한 야코 강카리카족 Yako integration na daksakan ikot na kita mo. Ngayon namin, kusyo nga dasal na kanya video ko kating ha. St. George School, lungsak ko dasal o Perez, meeting ko kating ha. Oh, mga Perez ha. Buto ka. Meeting ako siya ko dyan. Ako siya namin ha. Ya, mamun mo dyan, smart, yes, yes, ito na mo. Tama, bisong, bisong ni SCPW, hari anong kong mabing mo. Kusyo mo dyan, asong. Kusyo mo! Mining naman? Oh, bisa di sekolah nak kita kemana nemu? Yang kadang kita mahu ada, yang rezeki ya. Dao ya si kadang emang di sana macam song kerja. Oh, titi bangki dongnya dao dokun tadi nangia, sini tadi nangia. Ni kau floor bamu, oh titi. Ya sanjok. Ni kau deh one color kau emang sama macam pertanyaan nemu. Dao deh. Ah ya. Ramai ramai jadi student orang kau mesok kata macam ni. Namun smart, dia orang kau dengan capture kau emu. Yang an future. Yani dah class 9 tu pernah yang bisong ni. Dikemudian deh yang bisong yang second batch angin. First batch deh ya makang bersio matrix angin. Ia rende next year tu tenung angin siang sekalian mo. Dah ni boy. Bimun aku nak kata jojo. Mo bimun aku nak kata tenung mo. Ya namen namen smart ne. Dah bisong pernah ni buat nama game semua nama Mars Plus tu buat nama gemuk ketan. Dah pernah ni buat namgen. Ni kemasan namen khusyung ada asalo. Bisong maksai no video kat na aron maksa na sekolah betul. Bisong kusyung ni ya, akan tahu kusyung ha? Kusyung mungkin na so. Sudah. Enak lesen bahasa mungkin na? Ya. Nah. Adik ada. MP. Adik ada. CM. Sunday stroke nanti ready oh, yang ini nama yang smart, mau ke mana? Eh, tahu yang ya sekolah kau besok kat nanti dia mau? Aku sakti gadungnya dengan besok kat kian mau? Ya sakti ni ground floor. Ah, mana? Yang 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 Sudah nak bangun ni kemen? Ya, erat tak pernah nak naik jok. Ni ada dong macam apa? Ibu serang bah, makan si future dong yang mo. Tapi ya, second floor hari ke bohong lah. Antinya masih mat nak? Ya, second floor kita. Tahu? Ya, kau dah beli nak beli macam? Classroom aku dengan dal kali hari jok. Mana? Antinya convenient untuk sini ni mo? Nah, so mungkin kita hari yang ada masih jok. Usually 20x20 ni, mungkin kita yang ada 20x30 lah dah tak kalah mo. Kan bila orang nak ada yang pangmang tak kuih ya, ya nak kena kau macam sampai jah. Mungkin semua ni, ya dah November jauh. Di dekat emang Disember orang ada macam tak nak kuih ya, macam kuih ada. Ini bangki, dong kuih orang ada kerana dia bangkal kuih ya. Ya si, ya St. George School. Rongsak mo? Ini aku yang macet tak kering ya? Macet gian macet ada? Ia nak keng tadi nang ya mo? Aro ventilation macam orang udung lah. Hai, jadi macam mana? Keringnya ni enak juga ya, bersih macet tak keringnya jam. Disember orang macam ada target kaya jam. Macam itu macam ada Januari ni, tapi Disember orang ada musangnya. Ni kau mana semua bicara apa bujuk? Ba, nasong mai bahaya tak cakap, tak mana tak cakap tu bujuk mo? Deh, pelakon mati dia ni, deh mati dia.